kawan-kawan, hari ini saya nak bacakan tentang buku Perdana Menteri. Perdana Menteri pertama, Tunku Abdul Putera Al-Hajjaj. Perdana Menteri kedua, Tun Abdul Razak. Perdana Menteri ketiga, Tun Hussein Onn. Perdana Menteri keempat, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Perdana Menteri kelima, Tun Abdullah Ahmad Badawi. Perdana Menteri ke enam, Tun Datuk Seri Najib Tun Razak. Perdana Menteri ketujuh, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Perdana Menteri ke-8, Tun Sri Muhyiddin Yassin.